अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू फातिमा व्लॉग। हरि ने कितना तेंगो चारो मासा सांबल इकन बिलीस जिम कितना मासा डाल वीडियो ने dan kita tengok bahan-bahan dia pula. Ikan bilis, cuci bersih, serbuk biji jintan separuh tablespoon, serbuk kunyit separuh tablespoon, serbuk cili separuh tablespoon, serbuk lada hitam separuh tablespoon, satu bawang merah besar potong kecil-kecil, tomato satu kecil potong, dua ulas bawang putih potong kecil-kecil, dua cili padi potong kecil-kecil. Sekarang kita tengok cara masak ikan bilis. First, saya masukkan serbuk cili, serbuk biji jintan, serbuk kunyit, serbuk lada hitam. Lepas saya masukkan ini semua, saya akan kacaukan dia. Sekarang saya dah kacaukan semua. Jom kita sambalkan dia. Kita sediakan satu kuali. Masukkan 4 tablespoon minyak. Dan tunggu minyak tu mendidih. Sekarang minyak ni dah mendidih. Kita nak masukkan ikan bilis kita. Dan separuh masakan dia. Kita kena kacaukan dia selama 2 minit. Macam ni. Lepas 2 minit, kita tepikan ikan bilis ni. Lepas tu dekat sini, kita nak masukkan ni. Lepas saya masukkan dua-dua tu, saya akan kacaukan dia dekat sini. Kita nak masukkan bawang merah. Sekarang kita nak masukkan tomato. Lepas yang masukkan tomato, kita nak kacaukan sekali dengan ikan bilis. Kita nak masukkan sikit air biasa. Lepas yang masukkan, kita kena kacaukan sampai sebati. Kacaukan elok-elok ya. Sekarang kita dah kacaukan semua. Kita kena tunggu 10 minit untuk bawang merah dan tomato ni masak. Kita tutup dan kita tunggu 10 minit. Sekarang kita punya ikan sambal ikan bilis sudah ready. Kita dah boleh tutup api. Tengok ni bau dia. Cuba ya. Sekarang tengok ini, kita punya sambal ikan bilis sudah siap. Jangan lupa subscribe, like, share, komen, press bell button. Thanks for watching our video. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum.